Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, pada kali ini cikgu akan terangkan bagaimana untuk selesaikan latihan cuba ini buku teks muka surat 198 iaitu untuk tajuk bahagi unit jisim. Okey, sebelum tu kita ingatkan semula tips untuk pertukaran unit kilogram kepada gram. Kita darabkan dengan 1000. Okey, kalau gram kepada kilogram, kita bahagikan dengan 1000. Okey, seterusnya ini ialah jadual pecahan dan perpuluhan. Okey, kamu boleh hafal untuk lebih cekap dalam tajuk ini. Okey, contohnya kalau kamu jumpa pecahan 4/5. Okey, 4/5 ni kita boleh tukarkan dia kepada perpuluhan, iaitu sifar perpuluhan 8. Okey, macam mana dia boleh dapat sifar perpuluhan 8? Sebenarnya 4/5 ni kita buat 4, kita bahagi dengan 5. Okey, 4/5 tak boleh, kita tak sifar atas, sifar bawah. Okey, kemudian kita tolakkan, kita akan dapat 4. Okey, bila ada baki, kita boleh letak titik perpuluhan tambah sifar. Okey, jadi kat atas ni pun ada titik perpuluhan. Okey, turunkan sifar, dia jadi 40. 40 bagi 5, kita akan dapatlah 8. Okey, jadi inilah hubungan antara 4/5 dengan sifar perpuluhan 8. Dia sama, cuma ni dalam bentuk pecahan, ini dalam bentuk perpuluhan. Okey. Kita cuba ini latihan nombor 1A. Cuba tengok kira A 9.02 kilogram. Okay, kita nak bahagi dengan 5. Okey, bahagi 5. Kemudian kita tengok jawapan. Ni penting, bulatkan. Oh, dia nak jawapan dalam kilogram. Jadi, bila dia nak jawapan dalam kilogram, sama eh. Tak perlu buat pertukaran unit. Jadi, soalan 1 ni kita cuma buat bahagi panjang. Okey, 9.02. Kita bahagi dengan 5. 5 dekat luar ni. Okey, mulakan dengan 9. 9 bahagi 5 ialah 1. Okey, sifir 5. Okay, jadi sini tolak 5. Okey, 9 tolak 5, 4. Jadi 40. 40 bagi 5 ialah 8. Okey, tulis balik. Dia tolak 40 kat sini. Okey, jadi kat sini jangan lupa ada titik perpuluhan juga. Okey, turunkan 2. Okey, ni tadi turun sifar, ni turun 2. 2 nak bahagi 5. Boleh tak 2 bahagi 5? Tak boleh. Nombor kecil kan? Jadi, kita turunkan, kita tulis sifar atas, sifar kat bawah. Okey, 2 tolak sifar, 2. Okey, sekarang bila ada baki, jangan tinggalkan macam tu je. Kita boleh tambah sifar. Okey, boleh bahagi lagi sebab dia nombor perpuluhan. Okey, 20 bahagi 5, kita akan dapat 4. Okey, jadi 4 darab 5 balik, kita dapat 20 kat sini. Jadi, dia ada baki kosong. Jadi, jawapannya ialah bila kita dah bahagi dengan 5, jawapannya masih sama dalam unit kg. Itu 1.8 sifar 4. Okey, ni jawapannya. 1.8 sifar 4. Okey, seterusnya soalan B. 10.2 kilogram bahagi dengan 6. Okey, kemudian jawapan dia nak dalam kilogram. Okay, jadi tak ada pertukaran unit. Kita cuma bahagi saja. 10.2 kilogram bahagi dengan 6. Okay, tulis semula dalam bentuk lazim ataupun bahagi panjang. Ni bahagi 6. Okay, kita perlukan sifir 6. Okay, kamu kena hafal sifir 6. 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48, 54. Okay, ni sifir 6. Okey, tulis siap-siap kat sini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okey, sekarang kita nak bahagi. 1 bahagi 6, lalu kita terus ambil 10. Okey, 10 bahagi 6. Okey, kita cari 10 ni nak tolak dengan berapa. Okey, jadi 10 paling hampir ni dengan 6. Okey, kita tak boleh ambil 12. 12 ni besar. Jadi, 10 dia tak boleh tolak 12. 10 boleh tolak 6. Jadi, kita tulis sini 6. Okey, jawapan atas ni kita tulis 1. Okey, jawapannya ialah 1. Sini biarkan kosong. Jangan tulis apa-apa nombor kat sini. Okey, jadi 1 darab 6 ialah 6. Okey, kita tolakkan. Sifar tolak 6 tak boleh pinjam. Jadi 10 tolak 6 ialah 4. Kemudian bahagi macam biasa. Turunkan 2. Kita akan dapat 42. Cari pula 42 ada tak kat sini? Ada. Okey, 42. Jadi jawapan atas dia 7. Kat sini kita tulis tolak 42. Atas ni kita tulis tu 7. Ni jawapannya ialah 7. Titik perpuluhan jangan lupa. Okey, jadi kita tolakkan. Tengok tak ada baki dah. Okey, bila tak ada baki selesai. Maksudnya 10.2 tadi ni unit kilogram. Kita bahagi dengan 6. Kita akan dapat 1.7 kilogram. Ok,
Okey, tak ada pertukaran unit. Jadi itulah jawapannya. Okey, jelas? Okey, soalan C, 13.51 kilogram bahagi 14. Okey, jawapan dia nak dalam gram. Okey, sekarang ini ialah nombor 2 digit. Bila nombor 2 digit ni 14, kita bahagilah macam biasa, kena buat bahagi panjang. 13.51 kita bahagikan dengan 14. Okey, bila bahagi 14, kita kena ada sifir 14. Jadi, kita binalah sifir 14. Okay, buat sifir 4, buat sifir 1. Okey, sifir 4. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36. Okey, sebelah ni sifir 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okey, jadi kita tulis kat sebelah ni. Ni ialah sifir 14 kita nak bina. Okey, pertama kita salin nombor belakang ni semua ni. Okey, jadi 4, 8, 2, 6, sifar 4, 8, 2, 6. Okey, jadi dekat sini yang depan ni kita ambil nombor ni, tambahkan nombor yang dekat sini. Okey, 1 tambah sifar kita kena dapat 1. 2 tambah sifar 2. 3 tambah 1 4. Okey, 4 tambah 1 5. 5 tambah 2 7. 6 tambah 2 8. 7 tambah 2 9. Okey, 8 tambah 3 11. 9 tambah 3, 12. Okey, jadilah sifir 14 ni. Okey, sekarang kita dah boleh bahagi. Okey, bahagi. Kita mula dengan 1 ni kecil. Tak boleh, kita terus ambil 13. Okey, 13 nak bagi 14 pun tak boleh. Nombor ni kecil nak bagi dengan nombor besar. Bila tak boleh, kita letak sifar atas, sifar kat bawah. Okey, kemudian kita tolak lah. 13 tolak sifar, dia akan dapat 13 balik. Okey, kemudian turunkan 5 macam biasa. 135. Kat sini letak titik perpuluhan ya. 135 bahagi 14. Okey, kita tengok dekat sifir 14. 135 tak ada. Tapi yang paling dekat ialah 126. Maksudnya ni tolak. Ni nak tolak 126. Itu dekat bawah ni. Jawapan dia ialah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jadi kat atas ni jawapan dia 9. Okey, kita tolakkan. 5 tolak 6. Tak boleh. Kita pinjam. Sini 2. Sini jadi 9. Okey, jadi turunkan 1 pula. 91 bahagi 14. Cari pula 91. Kita cari 91. Tak ada. Yang ada 98. Ni besar. 91 tak boleh tolak 98. Kita ambil atas dia yang lebih kecil. 84. Saya tulis 84 kat sini. Dia tolakkan dengan 84. Sekarang kira. Ni berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jadi dia yang ke-6. Sini jawab 6. Okey. Kemudian tolakkan. 1 tolak 4, tak boleh, kita pinjam. Sini tinggal 8. Okey, 11 tolak 4 ialah 7. Okey, ada baki. Bila ada baki, boleh tambah sifar. Okey, tambah sifar, turunkan macam biasa. 70, kita panjangkan sikit. Okey, 70 bagi 14. Cari pula nombor 70. Ada ni, 70. Okey, jadi 1, 2, 3, 4, 5. Yang kelima. Jadi kat sini tolak 70. Okey, jawapan dia. Ni yang ke-5 lah. Ni 5. Okey, jelas? Dah dapat dah jawapan. Okey, maksudnya dekat sini, yang kita bahagi tadi ni masih lagi unit kilogram. Okey, kilogram bahagi dengan 14. Jawapan dia pun dapat kilogram atas ni. Okey, yang tadi tu kita buat yang pertama ialah kita bahagi dulu. Langkah pertama, kita buat bahagi dulu. Okey, bila dah selesai bahagi, dah dapat hasil bahagi. Okey, ingat jawapan dia nak dalam gram. Okey, bila jawapan dia nak dalam gram, maksudnya kita kena buat pertukaran unit. Okey, langkah kedua, kita tukar unit. Tukar unit dari kilogram nak tukar kepada gram. Jawapan dia nak dalam gram. Salin semula jawapan ni yang kita dapat ni. Sifar perpuluhan 965. Ni hasil bahagi tadi. Kita nak tukar unit. Jadi, kita kena darabkan dengan 1000. Okey. Kilogram nak tukar kepada gram, kita kena darab 1000. Okey, darab 1000. Ataupun kita boleh gerak titik ke kanan. Okey, gerakkan titik kanan saja. Okey, ni cikgu tulis semula kat bawah ni supaya nampak. Okey, sekarang gerakkan titik. Ni titik lama dia. Okey, bila darab, kita gerak ke kanan 3 kali. Sebab dia 3 sifar. 1, 2, 3. Jadi, titik puluhan kat sini. So, jawapan dia ialah
Salin balik ni, nombor dia sama je, 965 titik puluhan kat belakang ni. Ha, dia gram. So, jadi kalau titik perpuluhan sifar, perpuluhan sifar, kita boleh padam je. Dia sama juga kita masukkan. Dia nombor bulat. Okay? Jawapannya ialah 965 gram. Okay, ni jawapan terakhir. Kita dah bahagi, kita dapat ni. Kemudian kita tukarkan unit, kita akan dapat 965 gram. Okay, jelas? Okey, soalan D, 7 3/4 kilogram bahagi 50. Okey, jawapan dia nak dalam gram. So, jadi kita kena tukar unit. Kita kena bahagi, kemudian kita tukar unit. Okey, pertama sekali, kita buat operasi bahagi. Okey, untuk bahagi, kita tengok kat sini, ini ialah nombor bercampur. Okey, jadi kita perlu tukar nombor bercampur ni kepada nombor perpuluhan. Okey, 3/4 sama juga dengan sifar perpuluhan 75. Okey, jadi kalau nombor 3/4 ialah sifar perpuluhan 75. Jadi 7 ni ialah nombor bulat. Nombor bulat. Jadi nombor bulat dia 7 dan sifar. Kalau kita tambahkan dengan sifar perpuluhan 75, dia akan terus duduk kat depan ni. 7/75. Okey, jadi kita boleh letak 7 kat sini. Okey. 7 ni nombor bulat, 7 3/4 dia sama juga dengan 7.75. Okey, jadi soalan ni, ayat matematik ni, cikgu tukarkan dia kepada nombor perpuluhan. Jadi 7.75 kilogram, kita nak bahagi dengan 50. Okey, jadi kenalah buat bahagi panjang. Okey, bahagi panjang. Kita tuliskan 7.75 bahagi 50. Jadi, kita perlukan sifir 50. Dia umpama kita bahagi dengan sifir 5 lah. Kita buat sifir 5 dulu. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Sampai 45 je cukup. Okey, kemudian kita tambah sifar. Okay, sebab nak jadikan sifir 50, kita tambah satu sifar kat belakang. Jadilah sifir 50. Okey, sampai 450 saja. Bahagi dia tak ada dapat... tak guna sampai 10. Okey. Jelas ya? Okey, bila dah buat sifir ni, kita bolehlah bahagi. Okay, kita mula dengan 7. 7 bahagi 50 tak boleh. Kita letak sifar. Mesti letak sifar sebab sebelum titik perpuluhan ni kan. Dia kena letak sifar sebab dia penting. Okey, kemudian sifar atas sifar bawah. Kita tolakkan 7 tolak sifar, kita akan dapat 7. Turunkan 7. Okey, 77 bahagi 50. Okey, paling hampir kat sini 50 ni. Dia tulis kat sini. Tolak 50. Jawapan dia ialah 1. Sini 1. Okey, jadi 7 tolak sifar 7. 7 tolak 5. Kita akan dapat 2. Okey, ada lagi ni 5. Kita turunkan 275. Ada tak 275? Tak ada. Tapi yang paling hampir ialah 250. Tolak 250. Okey, 250 ni yang keberapa? 1, 2, 3, 4, 5. Jadi jawapan dia 5 kat atas ni. Okey, turunkan 5 tolak sifar 5, 7 tolak 5, 2. Okey, bila ada baki, tak habis lagi kita bahagi, boleh tambah sifar. Okey, dia jadi 250. Okey, sama macam tadi, 250 bagi 50. Kita ambil 250, sudah tak ada baki eh. Kosong, okey, kosong kat sini. So, jawapan dia 5. Inilah hasil bahagi. 7.75 ni kilogram bahagi dengan 50 dapat sifar perpuluhan 155 kilogram. Okey, ni hasil bahagi tadi. Okey. Sekarang bila kita dah buat hasil bahagi, kita kena tukar unit eh. Kita tukar unit. Ingat lepas bahagi dah dapat jawapan, kita belum tukar unit lagi, so kita kenalah tukar unit. Ini langkah kedua kita tukar unit. Okey, dari unit apa kepada unit apa? Ni tengok kg, kita nak tukar dalam g. Okey, jadi salin hasil bahagi tadi. Sifar perpuluhan 155. Darab. Okey, kg, kita nak tukar g. Ingatkan balik, kita kena darab 1000. Okay, jadi kita tulis kat sini, darab 1000. Okey, kita nak tukar dia kepada gram. Okay, sekarang cikgu salin balik nombor ni. Kita gerakkan titik, tengok. Gerakkan ke kanan. Ke kanan sebab darab. Darab kita kena gerak ke kanan 3 kali kat sini. Maksudnya 3 sifar 3 kali kita kena gerakkan. 1, 2, 3. Jadi titik perpuluhan tu kat sini. Jadi jawapannya ialah 155 gram.
Okey, ni jawapan terakhirnya. Kita letak sini 155 gram. Okey, tadi cikgu highlight yang ni cikgu nak highlight juga. Ni jawapan terakhirnya. Okey, unit gram. Okey, jelas? Okey, lihat soalan E. 21.1 kilogram bahagi 10. Jawapan dia nak dalam gram. Okey, yang pertama kita boleh bahagi dulu. Okey, langkah pertama kita bahagi. Jadi salin balik 21.1 kilogram. Kita nak bahagi dengan 10. Okey, bila bahagi 10, okey, nombor 10, 100, 1000, kita boleh gerakkan titik sahaja. Okey, bahagi, kita gerak titik ke kiri. Okey, tengok sini ada satu sifar, maksudnya gerakkan ke kiri satu kali. Okey, jadi kita salin balik kat bawah ni, 21.1. Okey, bila kita gerak titik satu kali ke kiri. Okey, jadi titik perpuluhan dah berubah kat sini. Jadi jawapannya kalau kita bahagi dengan 10 ni, kita akan dapat 2.11 kilogram. Okey, ini langkah yang pertama. Kita bahagi 10, kita akan dapat 2.11 kilogram. Okey, seterusnya langkah kedua, kita kena tukar unit. Okey, sebab kita dapat jawapan dalam kilogram ni kan. So kita nak bahagi, kita nak tukarkan dia kepada gram. Okey, kg nak tukar kepada g, kita kena buat operasi darab. Kita kena darab dengan 1000. Okey, jadi macam mana nak tukar? Salin balik jawapan yang kita dapat ni, 2.11, kita terus darabkan dengan 1000. Okey, sebab kita nak tukar dia kepada gram. Okey, seterusnya kita gerakkan titik. Kita gerak titik ke kanan. Tadi bahagi gerak ke kiri, sekarang darab 1000, jadi kita gerak ke kanan pula. 1, 2, 3. Okey, jadi titik perpuluhan kat sini, tempat lekuk ni kita tambah sifar. Okey, jadi jawapannya kita akan dapat 2110 unitnya ialah gram. Okey, di unit gram. Okey, inilah jawapan terakhirnya, 2110 gram. Okey, cikgu highlightkan kat sini. Okay, ini hasil bahagi dan yang ini ialah kita dah tukar unit. Okey, soalan F, 36.4/5 kilogram bahagi 100. Jawapan pun nak dalam kilogram. Okey, sama kilogram. Jadi tak perlu tukar unit. Kita perlu selesaikan sahaja bahagi dengan 100 ni. Okey, kita tengok 36.4/5 kilogram. Okey, kita nak bahagi dengan 100. Okey, maksudnya kita kena tukar nombor bercampur ni kepada perpuluhan. Okey, perpuluhan. Okey, cikgu ambil 4/5 ni. 4/5 dia sama juga dengan sifar perpuluhan 8. Okey, maksudnya kita tukarkan dia kepada perpuluhan, dia akan jadi 36 ni nombor bulat, perpuluhan, terus 8 kg. Kita nak bahagi 100. Okey, jelas? Maksudnya daripada nombor bercampur, terus tukar dia kepada perpuluhan, kemudian kita bahagi 100. Okey, so kalau nak bahagi 100, senang je macam tadi. Ini nombor yang special, 10, 100, 1000, kita boleh gerakkan titik sahaja. Okey, gerakkan ke mana? Tengok, ni ialah operasi bahagi. Bila bahagi, kita kena gerak ke kiri. Tengok ni, nak bahagi 100, gerak 2 kali. Maksudnya, cikgu salin balik nombor ni tadi, kat bawah ni 36.8 ni. Kalau kita gerak ke kiri, okey, dari sini, gerak 2 kali ke kiri. 1, 2. Okay, jadi, titik perpuluhan dah berubah kat sini. Kita tambah sifar. Jadi, jawapannya akan jadi sifar. Salin je balik nombor ni. Perpuluhan 368 kilogram. Okey. Tak ada pertukaran unit. Jadi, inilah hasil bahagi 36.8. Tadi, bahagi yang 100. Jawapan dia sifar perpuluhan 368. Okey. Jelas ya? Kita tengok soalan yang seterusnya. Soalan G, 6.8 kilogram. Okey, kita nak tukar kepada gram. Dia nak jawapan dalam gram. Okey, 6.8 kilogram bahagi 1000. Kemudian dia nak dalam gram. Okey, jadi kita buat pertama ni. Langkah pertama, terbahagi dulu. Kemudian yang kedua, kita fikir nak tukar unit. Okey. Jadi, 6.8 kilogram bahagi 1000. Cikgu salin balik je ni. Okey, bahagi 1000, gerak ke kiri 3 kali sebab ada 3 sifar. Okey, jadi kita gerakkan titik ke kiri. Ni titik asal, gerak kiri 3 kali. 1, 2, 3.
Okey, maksudnya sini titik dia. Kat sini kita kena letak sifar, kena letak sifar, kena letak sifar. Jadi jawapannya ialah sifar perpuluhan sifar sifar 68 kg. Okey, bila kita bahagi dengan 1000 kita dapat ni. Okay, dari sini gerak 3 kali kita dapat sifar perpuluhan sifar sifar 68 kg. Okey, sekarang kita tukar unit pula. Okey, sebab dia nak jawapan dalam G. Kg tukar kepada G, kita kena darab 1000. Okey, salin balik jawapan yang kita dapat ni. Sifar perpuluhan sifar sifar 68 kita kena darab 1000. Okey, bila kita darab 1000, kita boleh gerakkan titik. Tadi bahagi kita gerak ke kiri, sekarang kita darab pula. Jadi kita kena gerak ke kanan semula 3 kali. 1 2 3. Okey, jadi titik kat situ, jawapannya akan dapat 6.8 gram. Okey. Cikgu harap awak faham, boleh ikut langkah kerja ni. Okey, kalau nak tukar unit dulu pun boleh. 6.8 tukar dulu kepada gram, kemudian bahagi. Boleh juga, dia akan dapat jawapan yang sama. Okey, jadi kat sini kita tulis 6.8. Okey, seterusnya H. Soalan H sama juga. Ni kita nak bahagi dengan 1000. Okey, 9.7/10 kg bahagi 1000. Tapi kali ni kita kena tukar unit kepada gram. Dan ni dia beri dalam nombor bercampur. Okey, jadi 9.7/10. Ingat 7/10 ni, kalau kita tukar kepada puluhan, dia adalah sifar perpuluhan 7. Jadi 9.7/10, kita tukarkan terus dia jadi 9.7 kg. Kita nak bahagi 1000. Okey, step pertama ni kita nak bahagi dulu. Okey, jadi 9.7, cikgu tulis balik kat sini. Okey, kita nak gerakkan titik. Bahagi gerak ke kiri 3 kali. 1, 2, 3. Okay, jadi titik kat sini, sifar, sifar, sifar. Jadi jawapannya akan dapat sifar perpuluhan sifar sifar 97 kg. Okey, bila dah dapat jawapan hasil bahagi ni, kita boleh tukar unit. Sebab dia nak dalam gram, kita tukar unit. Dari kilogram nak tukar kepada gram. Kita salin balik hasil bahagi tadi ni. Sifar perpuluhan sifar sifar 97 darab 1000. Okey, sama ya macam tadi, kilogram nak tukar kepada gram, kita mesti darab. Okey, darab 1000. Okey, so gerakkan titik ke kanan 3 kali. Gerakkan 3 kali. Okey, maksudnya dari sini 1 2 3. Okey, jadi jawapannya salin balik 9.7 unit dia ialah gram. Okey, jadi jawapannya ialah 9.7 gram. Okey, kelas. Ni ialah hasil bahagi. Kemudian ini ialah kita dah tukar unitnya kepada gram. Okey, seterusnya soalan yang kedua. Okey, soalan kedua, lihat ini ialah gambar gula pasir. Gambar gula pasir, jisimnya ialah 4.5 kg. Okey, kemudian kita nampak kat sini anak panah ni ada, kat sini ada 1, 2, 3, 4 botol. Berdasarkan gambar rajah di sebelah, lengkapkan petak kosong di bawah dan selesaikan. Ini ialah ayat matematik ya. Maksudnya mula-mula gula ni ada 4.5. Okey, keseluruhan gula dalam gundi ni 4.5 kg. Okey, gula ni nak dimasukkan ke dalam 4 buah botol ni kita nak masukkan. Jadi soalannya dia akan tanya berapa, jawapannya kita nak cari ni, berapakah jisim jisim untuk satu botol. Jisim gula untuk satu botol. Okey, jadi kita kenalah bahagi 4.5 kg bahagi dengan 4 botol. Jadi kita nak cari jawapannya dalam unit gram. Okey, jelas? Jadi kita boleh selesaikan bahagi dulu macam biasa, 4.5 bahagi 4. Okey, kamu kena ada sifir 4. Okey, 4 bagi 4 ya 1. So kita tolak 4. 4 tolak 4 sifar. Okey, turunkan 5. 5 bagi 4. Okey, sama juga 1, kita tolakkan dengan 4. Bakinya ialah 1.
Okey, ingat bila ada baki, boleh tambah sifar. Okey, sebab ni nombor perpuluhan. Okey, 10 bagi 4 ialah 2. Okey, 2 darab 4 ni 8. Kita tolak 8. Kemudian ni nak tolak tak boleh, pinjam 10 tolak 8, 2. Okey, tambah lagi sifar. Okey, kita boleh tambah lagi sifar. 20 bagi 4 ialah 5. Okey, jadi 20 tolak 20, sifar dah tak ada baki. Okay, inilah jawapan terakhir, 4.5 kg. Kita bahagi dengan 4 botol, maksudnya sebiji botol tu boleh dapat 1.125 kg. Okey, jadi jisim gula untuk 1 botol ialah 1.125 kg. Okey, seterusnya kita kena tukar unit kepada gram. Okey, kilogram nak tukar kepada gram, kita kena darab 1000. Okey, jadi salin semula, hasil bahagi tadi ni 1.125. Ni kg, jadi nak tukar pada g, kita darab 1000. Okey, jadi bila darab 1000, kita akan dapat, kita gerakkan titik ke kanan ya. Ke kanan, 1, 2, 3. Okey, jadi jawapan dia sama dengan salin balik nombor 1125 gram. Okey, dia dah jadi unit gram. Okey, jelas. Jadi jawapannya ialah 1125 gram. Okey, itu sahaja untuk kali ini. Cikgu harap penerangan cikgu tadi boleh membantu kamu untuk selesaikan tugasan yang diberi. Sekian, terima kasih.